Ini namanya kelabang. Kelabang ini sangat berbahaya. Kelabang ini sangat berbahaya. Hati-hati. Ayo kata si Mas niku. Iya. Kayak apa ya? Nek semua petang memang apa digeruduk sing kok. Itu apa ya? Kerupuk. Kerupuk. Kerupuk kelabang. Nek ning kono jenenge kan duduk lapa Mas, lipan. Lipan yo. Mau sing pundi, Pak?